Hadis an Abi Abbas Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhuma an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fima yarwi an Rabbih azza wa jalla qala inna Allaha kataba al-hasanati was-sayyiati summa bayyana dzalika faman hamma bihasanatin falam ya'malha kataballahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilah wa in hamma biha fa'amilaha kataballahu indahu asra hasanatin ila 700 di'fin ila ad'afin katsira wa in hamma bisayyi'atin falam ya'malha kataballahu ta'ala indahu hasanatan kamilah wa in hamma biha fa'amilaha kataballahu sayyi'atan wahidah. Rawahul Bukhari wa Muslim. Maksudnya daripada Abi Abbas Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib radhiyallahu anhuma, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai perkara yang diterima daripada Allah Subhanahu wa taala, sabdanya, sesungguhnya Allah Ta'ala mencatat semua kebaikan atau mencatat semua kebaikan dan kejahatan. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskannya. Sesiapa yang berniat nak melakukan kebaikan tetapi tidak dikerjakannya, maka Allah mencatatkan untuknya satu pahala. Jika ia yang berniat nak melakukan kebaikan lalu dikerjakannya, maka Allah Ta'ala mencatat untuknya 10 pahala hingga 700 kali ganda atau lebih. Sesiapa yang berniat nak melakukan suatu kejahatan tetapi tidak dikerjakannya, Allah Ta'ala mencatatkannya untuknya satu pahala. Dan jika dia berniat nak melakukan kejahatan kemudian dilakukannya, Allah Ta'ala mencatatkan untuknya satu dosa. Baik, hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim rahimallahu ta'ala. Dan hadis ini kaum muslimin dan muslimat kalian, kalau kita lihat dalam kitab Riyadhus Salihin, Al-Imam Nawawi meletakkan dalam babu ikhlas. Baik, yang pertama dalam hadis ini ada berapa perkara yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak beritahu kepada kita semua yang mengaku umatnya. Yang pertama, innallaha katabal hasanati was-sayyiati summa bayyana dzalika. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencatat kebaikan dan juga kejahatan dilakukan oleh hamba-Nya, kemudian diterangkan satu persatu. Al-Imam Tirmizi rahimallahu ta'ala meriwayatkan satu hadis. Sesungguhnya Allah Ta'ala terangkan satu persatu amalan manusia, kebaikan manusia ni di satu kitab induk. Nama kitab itu dikenali dengan Imamin Mubin, sebagaimana yang kita baca dalam surah Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsayna fi imamin mubin. Sesungguhnya kami menghidupkan orang yang mati dan kami menulis kesan tapak-tapak kaki mereka, dan kami tulis dalam satu kitab induk yang dipanggilkan Imamin Mubin. Setiap manusia termasuk saya, kaum muslimin dan muslimat kalian, ada buku catatannya yang ditulis oleh malaikat. Di dalam satu hadis riwayat Al-Imam Tirmizi rahimallahu ta'ala, setiap manusia ni ada 99 buku catatannya. 99. Ataupun dalam satu riwayat mengatakan 99 gelung. Satu gelung panjangnya sejauh mata memandang. Ini riwayat Al-Imam Tirmizi.
Setiap seorang ada 99 gelung buku catatannya. Satu gelung panjangnya iaitu sejauh mata memandang. Semua malaikat catat belaka. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mengatakan setiap perbuatan atau perkataan manusia dicatat. Maka kaum muslimin dan muslimat bila dicatat dari nisbah perkataan. Ini kata tafsiran Ibnu Abbas. Nisbah perkataan, apa yang manusia bercakap, sama ada pahala ke tidak pahala ke, yang tak datang dosa ataupun tidak datang dosa, semuanya tatap belaka. Kata Ibnu Abbas, sampai manusia bercakap, akaltu wa syaribtu, aku nak makan, aku nak minum, malaikat catat belaka. Tetapi pada setiap hari Khamis, setiap hari Khamis, semua perkataan yang dicatat oleh para malaikat maka dibentangkan. Mana perkataan yang boleh pahala, baru tulis pahala. Mana perkataan yang tulis dosa, maka ditulis dosa. Mana perkataan yang tak mendatangkan pahala dan didosa, maka dipadam tulisan itu. Ini kata Ibnu Abbas. Fikirkanlah berapa banyak patah kita bercakap dalam satu minggu. Jadi itu sebabnya di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyuruh kita berpuasa pada hari Khamis, dan hari Isnin dan Khamis, kerana hari itu adalah hari yang mana kaum muslimin dibentangkan, dihisapkan amalan kita sebelum dihisap oleh Allah Ta'ala. Baik, habis satu perenggan. Summa bayyana zalika, kemudian Allah Ta'ala terangkan satu demi satu. 99 gelung untuk kaum muslimin Tuhan beri besok. Kalau kita baca dalam surah Al-A'raf, kita akan bertemu. Dan baca dalam surah Al-Waqi'ah, kita juga akan bertemu. Di masa dicatat 99 gelung, dierak kelak, maka 99 gelung catatan itu diberikan pada setiap seorang. Ada yang diberi daripada arah belakang, itu alamat tak baik. Ada yang diberi di arah kiri, ada yang diberi di arah kanan. Cuma Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala mengatakan bahawa kitab besok, ini kata pendapat Imam Ghazali tapi tidak ada dalilnya, cuma pendapat beliau saja. Kitab besok kaum muslimin diumban oleh Allah Ta'ala ke langit, kata dia. Lalu kitab itu mencari tuannya. Siapa ambil tangan kanan, siapa ambil tangan kiri. Tetapi ulama hadis kata, maka kitab besok diberi oleh para malaikat. Ada diberi ke balik kanan, ada diberi balik kiri, dan ada diberi balik belakang. Itu tanda alamat tak baik. Cuma nak cerita dalam hadisnya, summa bayyana dzalika, kemudian kitab 99 gelung itu diterangkan satu-satu. Lalu Al-Imam Tirmizi kata, bila Allah Ta'ala buka kitab itu, bila ditanya satu persatu, ini alamat tanda tak baik. Itu sebab Nabi SAW pernah berdoa kepada Allah Ta'ala, ya Allah, jadikan hisab aku ni hisaban yasira, hisab yang mudah. Bila Allah Ta'ala tengok, tanya, kadang-kadang ada orang selesai begitu saja. Kadang-kadang bila Allah tengok, Tuhan tanya satu persatu, jaga. Ibnu Katsir rahimallahu ta'ala, seorang ulama yang cukup terkenal dalam bidang ilmu tafsir, menghuraikan Al-Quran melalui hadis Nabi SAW kepahamannya, menceritakan bahawa bila Allah Ta'ala bentang hisab besok, perangai manusia di atas dunia ni dibawa juga ke akhirat. Cuba kita lihat sedikit pendapat Ibnu Katsir. Bila Allah Ta'ala ambil kitab itu, dibaca satu persatu, ada di kalangan manusia mengatakan kepada Allah Ta'ala, bila Tuhan baca sekian ini kamu buat gini, manusia kata, kami tak pernah buat benda macam tu.
Lalu kata Allah Ta'ala, kan bukan malaikat aku sudah menulis? Itu malaikat yang tulis, kami tak rajin buat. Tengok, putar belik lidah manusia ni, dia kembali kepada akhirat. Sampai begitu. Ini kata Ibn Katsir. Lalu apa yang ditata oleh malaikat, manusia tak boleh nak terima. Lalu kata Allah Ta'ala, siapakah yang boleh menjadi saksi untuk menafikan perbuatan kamu? Lalu akhirnya manusia berkata, biarlah tangan dan kaki kami menjadi saksi. Maka itulah timbulnya ayat wa nakhtimu ala afwahihim al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kana yaksibun. Bila manusia ni, kaum muslimin dan muslimat kalian, dia tak mau tu yang malaikat catat tu, dia kata malaikat saja catat je perangai manusia. Jadi Allah Ta'ala cabar manusia pada hari itu. Siapa boleh jadi saksi yang mengatakan kamu tidak buat? Manusia berkata, ya Tuhan, biarlah tangan dan kaki kami jadi saksi. Maka akhirnya Allah Ta'ala berfirman, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Pada hari itu, yakni hari kiamat, hari ini, nakhtimu ala afwahihim, Tuhan kunci mulut mereka. Wa tukallimuna aydihim, dan Allah Ta'ala benarkan kaum muslimin dan tangan mereka bercakap. Dan Allah Ta'ala benarkan juga saksi mereka, dengan kaki-kaki mereka. Bima kanu yaksibun, apa yang mereka buat selama ini. Ketika itu saksi bercakap, di antara tangan dan di antaranya kaki, maka bukan tangan dan kaki. Dalam satu riwayat hadis yang lain, 10 makhluk Allah Ta'ala yang menjadi saksi atas perbuatan mereka. 10 makhluk Allah di akhirat kelak akan menjadi saksi atas perbuatan dia. Siapa dia? Di antaranya malam. Malam menjadi saksi. Di antaranya siang menjadi saksi. Kita pelik ya, tengok malam gelap je, siang terang je. Rupa-rupanya kaum muslimin dan muslimat kalian, mereka makhluk itu menjadi saksi. Ni buat macam mana? Bulan, bintang menjadi saksi. Bulan, bintang jadi saksi. Ya sungguh. Kadang-kadang saya teringat cerita P.Ramlee yang bernama Oh Azizah. Pernah tengok cerita tu? Bagus, tak tengok? Muslim-muslimat. Satu hari ya, P.Ramlee ni kalau cerita dia berkasih, dia seorang miskin. Dia berlakon seorang miskin. Dia tak jadi pelakon zaman sekarang, suka jadi orang kaya ya. Betul-betul. Tengok-tengok keduk kedai kopi kadang-kadang. Betul-betul. Lalu orang dulu bila bercinta semua nak tanda-tanda cinta belaka. Kata Azizah kepada P.Ramlee, apa laman cinta dia, tanda-tanda laman cinta P.Ramlee pada dia. Kata P.Ramlee dia tak, dia kata, laman cintaku padamu wa Azizah, bulan dan bintang menjadi saksi. Betul. Betul. P.Ramlee jumpa mana hadis macam tu kaum muslim-muslimat? Betul, bulan dan bintang menjadi saksi. Namanya sungguh. Itu dia. Dan juga menjadi saksi kaum muslimin dan muslimat kalian. Pokok, kayu, kayan menjadi saksi. Kita nampak ya makhluk macam ni tak cakap, menjadi saksi. Benar perbuatan orang tua kita dahulu. Kalau toki saya kaum muslimin, kalau dia tanam pokok durian ke, rambutan ke, tidak berbuah, daun kering dia yang gugur, buah tak ada, toki ambil parang, orang faham kata dia takah, dia takut pokok tu, lalu bercakap dengan pokok, engkau tahun depan aku tak, kalau tak berbuah aku tebang kamu. Sekali fikir, apalah toki cakap dengan pokok. Rupanya toki mengaji lama dah. Dia faham pokok pun berbuah. Pokok berbuah. Kamu semua. Cuma buah pokok itu dia kontot. Dia kecil-kecil. Sebab apa kontot? Kerana pokok buat demonstrasi dengan toki. Nakkan buah tapi tak beri baja. Betul-betul. Tak beri baja.
Pokok buat demonstrasi kontrol. Kalau pokok boleh buat demonstrasi reti, manusia tak reti ya. Boleh faham tu? Jadi kaum muslimin, pokok boleh bercakap. Dan memang jelas dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim dan Abi Daud. Nama Allah Ta'ala, la taqumu sa'ah hatta yuqatilal muslimuna al-yahudi fayaqtabi'u min wara'il hajar wa sajar. Wa qala hajar wa sajar ya muslimu ya Abdullah, hadha yahudiyyu khalfi fata'ala faqtulhu illa harqat fa innahu min syajil yahud. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak akan berlakunya kiamat hinggalah orang Islam dapat memerangi dan membunuh orang-orang Yahudi. Hingga ketika itu orang-orang Yahudi tidak ada tempat bersembunyi, melainkan mereka sembunyi di sebalik batu dan kayu. Lalu batu dan kayu ketika itu bercakap. Ini cerita hadis ni kaum muslimat. Apa dia? Ya Abdullah ya Muslim, hei hamba Allah, hei orang Islam, mari ke sini. Ini Yahudi di belakang aku, faqtulhu, maka bunuhlah ia. Pokok tu bercakap. Rupa-rupanya pokok juga benci pada orang Yahudi, batu pun benci juga. Tapi ada juga orang Islam sayang kepada orang Yahudi, lebih pokok baik lagi pada dia. Kamu sini muslimat. Illa gharqat, mereka satu pokok namanya gharqat. Kata ulama pokok ni berduri. Kata seorang ulama pokok dia macam pokok ru. Ada seorang ulama kata pokok dia macam pokok Christmas itu. Kamu sini muslimat kalian. Tapi dia pokok yang berduri, dia senyap je, kerana itu adalah pokok Yahudi. Itu sebabnya Syekh Muhammad Qutb mengarang satu buku yang dipanggilkan Propaganda Yahudi. Pokok ini ditanam di zaman Yitzhak Rabin dan juga Beijing, di pekarangan istana mereka pokok ni, kerana mereka bertemu dengan hadis ni. Jadi kalau kita sempat bertemu, kalau pokok cakap jangan lari. Sebab orang Melayu kita ni bila pokok cakap je lari, berantulah kaum muslim-muslimat kalian. Itu bermaksud banyak yang menjadi saksi. Bulan, bintang, siang, malam, bumi, langit, kaum muslim dan muslimat kalian, malaikat dan juga binatang. Jadi siapa lagi nak boleh berhelah di depan Allah Ta'ala? Boleh tak boleh? Tidak boleh. Itu sebab kaum muslimin dan muslimat, ingat semua catatan kita besok diterang oleh Allah salah satu. Itu sebab kata Imam Tirmizi, barang siapa mudah hisabnya maka mudahlah bagi dia, dan barang siapa yang payah itu tanda alamat yang tidak baik bagi dia. Baik. Dan seterusnya insya-Allah kaum muslimin dan muslimat kalian, kita bicarakan hari ini tak sempat juga nak habis ya. Banyak tergantung kaum muslimin dan muslimat kalian. Kita baca seterusnya. Barang siapa yang buat satu kebaikan, dia berniat nak buat baik, tapi dia tak buat, bagi satu pahala. Dan barang siapa yang berniat nak buat baik, dia buat baik, baginya 10 pahala, maka diganda-gandakan pahala sampai 700. Jadi 700 tu jadi macam mana? Dan barang siapa yang berniat buat jahat tapi dia tak buat, boleh satu pahala. Barang siapa yang berniat jahat, dia buat jahat, bagi satu dosa. Dan ada juga orang yang buat jahat, beratus-ratus dosa dia dapat. Macam mana? Bagaimana orang yang buat kebaikan dapat berapa pahala? Beratus pahala. Bagaimana orang yang buat kejahatan, kaum muslimat kalian, dia juga bukan satu dosa, bahkan banyak dosa juga beratus ganda. Bagaimana? InsyaAllah bagaimana? Satu hadis Nabi SAW. Ini kita cara yang kemudian kata Nabi, amat malang bagi anak Adam. Yang pertama, siapa dia? Qabil. Dia yang mula mencetuskan perbunuhan awal di atas dunia. Mana-mana pembunuhan yang tidak berkait dengan hak Allah, maka dosanya bolehlah kekal ke Qabil. Bayangkanlah di atas dunia ni orang bunuh sebab kerana dia yang mencetuskan kejahatan, maka orang pakat turut dosanya dia tanggung oleh Qabil dapat. Dan insya-Allah seterusnya kita akan sambunglah apa yang dia masuk lagi dalam hadis ini pada kuliah akan datang. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat kalian, jangan lupa berdoa pada Allah, jangan lupa berpuasa. Kata ulama,
barang siapa yang berpuasa pada hari Isnin dan hari Khamis, kamu itulah baginya untuk memudahkan hisab di akhirat kelak. Okey, wallahu alam. Kalau terdapat salah silap, terkasar bahasa, mohon kemaafan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tutupnya ni tasbih kafarah. Subhanakallahu bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.